Wah, mantap, Ayah. Okay guys, hari ni kita ride pergi Cameron. Jom. Okay guys, settingan Banjab nak naik Cameron hari ni. Tayar depan belakang di Pirelli 30 Rosso Sport. Size 70-90, belakang pun 70-90. Sprocket Banjab pakai hardened steel HTT. Depan Triple S. Rantai Banjab pakai DID. Sebelum ni untuk setting highway Banjab pakai belakang 38 je. Abah-abah nak naik Cameron, nak Banjab naik 40, tapi bawa semalam macam tak sedap sebab Banjab berdua dengan orang rumah. Nak naik Cameron, kita kena setting naik Cameron. Okeylah, ngam, lain-lain tak ada apa. Untuk mono tu, Abang Jeb belum adjust yang paling keras sebab yang paling lembut pun okey bawa berdua. Magat tu tak sangkut lagi. Jadi tak payah adjust lah guys. Mantap, mantap, mantap. Tu anak Abang Jeb, dah lama tak update berkenaan dengan Y suku tu. Hari ni Abang Jeb naik Cameron. Sebenarnya 5 biji motor. Satu biji tu ada isu kemak salah pagi ni. Jadi kami berempat je lah. Anak Abang Jeb, ada ipar 2 orang. 4 biji motor. Mungkin yang anak Abang Jeb seorang lagi kalau sempat nanti dia follow belakang lah. Mungkin dia lambat sikit. Dia naik LC, kami gerak dulu. Jom. Okay, Slim River. Mantap buat masa ni, performance padu. Kenapa Abang Jeb tak nak warna putih? Tengok gak. Bau basuh orang tadi guys. Sebab Abang Jeb beli warna putih, Abang Jeb cap warna hitam. Tak nak macam ni lah. Menangis guys, menangis. Okay guys, sampai lah Tai Iskandar. Cari air kelapa lah. Nak minum air kelapa sekejap. Okay, ngantuk lah. Ngantuk lah jalan putih-putih. Ngantuk lah. Tapi bontot tak sakit eh? Kali ni ride bontot tak sakit. Mantap, mantap, mantap. Minum dulu cek air kelapa. Air kelapa tak payah gula. Okey, kejap lagi kita naik atas. Sakit bontot? Sakit lah. Sakit bontot, sakit pinggang. Y15 sakit bontot. Y16 sakit pinggang. YN ni pun sama juga. RS juga performance padu. Korang rasa berkira-kira nak ambil Y15 ke RS ke Y16? Baik korang pilih RS ataupun RSX. Performance padu guys. Dulu Abang Jeb seorang je pakai tayar ni guys, Diablo Rosso Sport ni. Sekarang yang sana tiru, yang ni tiru, yang tu tiru. Memang padu, memang padu. Sekarang Abang Jeb dekat Ringlet. Abang Jeb kat Ringlet. Rehat dulu kejap, buang air dulu. Kejap lagi kita naik atas tanah rata, seterusnya bincang. Tengok macam mana. Okay guys, sampai Ladang Teh TS2. Ini apa Ladang Teh? Sebelah tu bukan sini. Relax kejap. Dah nak sampai dah. Kita nak pergi berincang. Tengok diorang tengah discussion. Tak tahu, ikut diorang lah. Diorang yang plan nak pergi kat mana. Abang Jeb tahu nak naik atas ni je. Nanti panas. Ha? Panas ni nanti petang. Now? Now jalan. Kita naik lagi. Dulu dekat sini bukan main sejuk guys. Abang Jeb ya lah standby dengan baju sejuk bagai. Saya ni pakai t-shirt biasa pun okey guys. 15 ke 20 tahun dulu Abang Jeb datang sini bawa anak-anak kecil lagi kan. Sejuk. Mantap. Ramai orang dia. Jom Abang Jeb nak belanja korang. View atas motor. Jom. Dah. Mantap, layan.
Oh, alhamdulillah jalan gila. Mantap guys, mantap. Ikal, ikal, ikal. Dalam, dalam, dalam. Ya, belakang si babi. Aku takut tidur. Oh, jalan jam gila guys. Korang pergi Cameron, tak payah bawa kereta. Naik motor je guys. Oh, mantap, mantap. Hey guys, sampai Key Farm. Ah, jalan memang sesak gila. Key Farm. Key Farm guys, silap sampai Key Farm. Jalan memang jam. Kalau korang bercita-cita nak naik kereta, teruskan Abang Jeb. Memang tak lalu lah. Lebih baik kita naik motor macam ni. Santai-santai, janji sampai. Dekat sana dah habis RM50. Mari kita pergi habiskan pula lagi duit kat sini. Sebelah sini tak tahu RM50 ke katnya. Ini mungkin RM100. Jadi guys, belum makan tengah hari lagi. Makan repek-repek je dah RM50 habis. Jom, jom, jom. Kalau bercuti tak habis duit, bukan cuti lah kan. Jangan berkira sangat. Family time. Key Farm ni, kalau korang nak makan benda-benda yang mengarut memang best lah. Macam-macam ada makan. Boleh lah, boleh lah, boleh. Kita hari ni kita makan lah ice cream ke, dessert ke, belasah, belasah. RM48 4 orang guys. Nak tengok kambing je guys, kena bayar tiket RM48. Abang Cik pun tak tahulah kambing apa yang kita nak tengok ni. Tu je guys. Tu kambing, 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 kambing. Satu kepala Abang Cik bayar RM12 guys. Nak tengok kambing je. Kat kampung Abang Cik kambing ni, kita nak elak bau kambing. Kat sini kena bayar ni kat Cameron. Tak berbaloi lah. Gambar je tu. Gambar dengan kambing? Ya, kambing yang ni jina abad tu. Nak gambar dengan kambing je guys. Layan. Bayar RM12. Nak pegang kambing pun tak lalu guys. RM12 nak pegang pun tak lalu guys. No kambing apa namanya no? Tu alpaka bawah dulu. Oh ni bukan ya? Oh ni kambing biri-biri. Mana? Oh tu yang tinggi. Nanti kita tengok. Biar dia ada makan dekat tangan. Ada pula dicampak. Biar digigit kau punya tangan ni. Ya. Nak sangat masuk ladang kambing. Lepas tu penakut. Jom, jom, sana. Tak pernah pergi minum teh kat sini guys. Kena naik atas tu. Sebelum ni ladang teh yang dekat bawah tu kan. Ini tempat baru lah. Kena parking kat bawah macam tu. Naik tangga sampailah ke atas tu. Mata-mata nak minum air teh je. Ya, kita dah mula mendaki. Untuk sampai ke puncak ladang teh. Jadi betul untuk hiking ni, korang jangan pandang ketinggian. Pandang yang dekat depan korang je. Ya, sini. Itu lebih membantu. Bo. Macam ni. Parking area sana, motor ke kereta. Naik tangga. Zoom. Terus ke atas sana. Berhenti sekejap. Mem nak ambil oksigen. Nak cakap untuk agak dah. Okay guys. Sampailah ke kemuncaknya. Sungai Pales. Okay guys, okay guys, tempatnya okay. Abang Long okay. Turun dah Long. Kami, Abang Long okay. Kak Long kalau semput. Wah, tinggi guys. Bila turun baru terasa tinggi. Okay, kita dekat Perincang. Nak makan nasi lemak. Nasi lemak strawberry.
Pagi tadi makan nasi lemak. Ini dah petang dah pukul 5. Makan nasi lemak juga. Ah, order sini. Kau bayar nanti buzzer bunyi kan. Kita duduk sana lah. Oh, okey. Islam. 15 km lagi nak sampai tapah. Salai. Bearing pecah ada, bearing pecah. Baik bahan ada tapi tak tahulah. Kita nak keluarkan bearing. Tadi dah beli dah bearing. Dah standby dah. Dah ada bunyi dah kan. Sebagai mamat ni, ni ni. Okey. Ha. Semua dah barai-barai. Semua barai. Tapi memang sok kerja. Kalau tak bearing Eman tak rek nama dia. Kalau right, mesti bearing Eman. Sini okey. Bearing Eman tu wajib. Okay. Sekarang direct, wajib. Kalau kata tu bukan je dulu. Yelah, tak. Seperti tu bawa masuk kot. Tak payah. Pak jalan. 9.12. Baru sampai tol Tapah. Baru sampai perhentian Tapah. Lagi 1 jam setengah kita balik hijau. Letih-letih. Macam-macam hal nak turun daripada Cameron. Jom. Sampai juga di rumah. Pukul 7.30 gerak daripada rumah. Sekarang 3 minit lagi pukul 11 sampai ke rumah. Pergi Cameron Highland. Balik hari guys. Sakit bontot. Tapi mantap. Performance A guys. Padu. Tidur dulu.